Semalam Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein ketika sesi soal jawab di Dewan Negara memaklumkan kapal pertama LCS diharap dapat disiapkan dalam tempoh satu atau dua tahun lagi untuk diserahkan kepada Tentera Laut di Raja Malaysia TLDM. Katanya buat masa ini beliau tidak dapat memberi tempoh sebenar bagi enam kapal LCS itu untuk disiapkan sepenuhnya kerana Kabinet memberi tempoh enam bulan kepada kementeriannya untuk memobilisasi usaha menghidupkan semula projek pembinaan kapal berkenaan. Dalam satu kenyataan bersama, bekas Menteri Pertahanan Muhammad Sabu dan bekas Timbalan Menteri Pertahanan Liu Ching Tong berkata, dawaan bahawa kapal pertama daripada enam kapal tempur pesisir LCS yang ditempah tentera laut di Raja Malaysia, TLDM akan siap dalam tempoh satu hingga dua tahun. Disifatkan tidak realistik kerana reka bentuk terperinci kapal yang sepatutnya dimuktamadkan pada November 2016 itu hanya siap kira-kira 80%. Bagi tujuan kawalan mutu reka bentuk LCS yang dihasilkan Bostik Naval Shipyard Sendian Berhad, BNS, tertakluk kepada kelulusan Naval Group, diikuti pemeriksaan dan pengesahan oleh Bureau Veritas, sebuah badan bebas antarabangsa bagi memastikan reka bentuk kapal perang menepati syarat seperti yang ditetapkan dalam kontrak. Perlu diingatkan bahawa proses reka bentuk adalah proses yang paling penting dalam pembinaan LCS. Tanpa reka bentuk lengkap yang diluluskan Naval Group dan Buris Veritas, projek LCS tidak dapat diteruskan dan sebarang status siap kerja yang lain adalah tidak bermakna. Kedua-dua ahli Parlimen Pakatan Harapan PH itu turut menafikan dawaan bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib Razak bahawa projek LCS terbengkalai kerana kerajaan PH menangguhkan projek itu pada September 2019 sambil menyifatkan ia sebagai bohong dan hanya bertujuan untuk mengelirukan rakyat. Katanya pada 11 Februari 2020, PH membuat keputusan berhubung hala tujuh projek itu. Berdasarkan laporan siasatan LCS oleh Jawatan Kuasa Siasatan Takbir Urus, Perolehan dan Keuangan Kerajaan, JKSTU PKK. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika itu memutuskan mereka yang terbabit dengan salah laku mesti dibawa ke muka pengadilan. Pasukan pengurusan BNS Dirombak dan projek itu dianggap sebagai projek sakit serta akan menerima suntikan dana bagi mengganti semula dana yang didakwa di Sleweng. Kementerian Pertahanan diarah membentang kertas jemaah menteri dalam masa terdekat. Malangnya, apa yang dirancang tidak berlaku berikut tanah langkah Sheraton yang menjatuhkan kerajaan PH.